Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma iftah 'alaina hikmataka wa anshur 'alaina min khazain rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma iftah 'alaina futuhal 'arifin wa faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wa hdina ila sawa'is sabil. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Mari kita bersama-sama bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang telah berikan kita kesempatan lagi pada kali ini dalam satu lagi wadah yang disediakan oleh Masjid Ma'ruf. Mudah-mudahan mengikut daripada online ini pelajaran yang kita utarakan di online ini membawa kepada kebaikan yang mempunyai manfaatnya insya-Allah dan mudah-mudahan diberkati oleh Allah insya-Allah. Baik, kita masih lagi dalam siri ceramah 5I iaitu mengisahkan tentang Islam, iman dan ihsan, itqan dan ikhlas. Pada minggu lalu sudah diterangkan tentang Islam, kemudian rukun iman yang pertama dan kedua iaitu percaya kepada Allah dan malaikatnya. Kali ini kita sambung pembicaraan ini tentang rukun iman yang ketiga dan yang keempat, iaitu percaya kepada kitab-kitab Allah, dan juga insya-Allah kita akan bincangkan tentang percaya kepada Rasul-Rasulullah. Baik, alhamdulillah kita mulakan dengan pembicaraan kita tentang percaya kepada kitab-kitab Allah. Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan kitabnya menerusi wahyunya Nabi Muhammad wahyunya Nabi wahyu yang diterima oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui Jibril alaihi salam. Apa yang diturunkan sebenarnya bukan hanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berupa Al-Quran. Tapi nabi-nabi dahulu, rasul-rasul dahulu itu diturunkan wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagaimana kita tahu umpamanya Nabi Allah Daud alaihissalam diturunkan Zabur. Nabi Musa alaihissalam diturunkan Taurah. Nabi Isa alaihissalam diturunkan Injil. Dan nabi-nabi yang lain, rasul-rasul yang lain diturunkan. Sama ada kita lihat nama-namanya disebut Al-Quran ataupun tidak, setiap rasul tu ada wahyu yang diturunkan Allah Subhanahu Wa Taala, ada kitabnya. Sama ada terbuku ataupun tidak, tapi pasti ada turunnya kitab, turunnya pengajaran, turunnya wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala kepada mereka. Kita hanya percaya bahawa para rasul itu tidak berkata melainkan semuanya itu pengajarannya dapat daripada Allah Subhanahu Wa Taala melalui Jibril alaihissalam. Walaupun usah kata yang nabi-nabi dahulu, nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun kita tak mengenalnya secara peribadi umpamanya. Kita hanya mengenal melalui hadis-hadis Rasulullah SAW, cerita-cerita tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi secara peribadi kita tak kenal, kita tak pernah melihat wajahnya. Begitu juga dengan Al-Qurannya yang diturunkan. Kita percaya sebab dia ada depan kita. Boleh kita baca. Tapi kitab-kitab yang dahulu kita tak tahu. Injil ada sampai sekarang, tapi kita tak tahu pula. Dah ada banyak pula dalam Injil itu yang sudah ditukar. Ataupun Taurah yang sudah ditukar. Oleh siapa? Tangan-tangan manusia. Yang diubah oleh tangan-tangan manusia. Namun kita percaya bahawa Injil tu benar, Zabur tu benar, Taurat tu benar, Suhuf Ibrahim semua benar datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Hanya percaya sahaja. Jadi kita jangan tidak percaya bahawa
Semua nabi itu pasti diturunkan wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala, pengajaran daripada Allah yang isinya supaya manusia menyembah kepada Allah dan tidak kepada yang lainnya. Ya, tidak boleh bersyirik. Ya, di mana-mana pun. Maknanya kita hanya percaya kepada Allah dan tidak mensyirikkannya. Tentang percaya pada Al-Quran, kita percaya bahawa dia turun daripada Allah Subhanahu Wa Taala melalui malaikatnya Jibril AS kepada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, percaya mesti percaya. Ya, tapi apakah isi Al-Quran di dalamnya? Ya, apa yang diterangkan dalam Al-Qurannya itu? Ya, yang kita baca, ya, kita kena perhatikan, ya. Kita lihat sebagaimana firman Allah Subhanahu Wa Taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Ya. Itulah kitab yang kami, yakni Allah Subhanahu Wa Taala turunkan kepadamu ya Muhammad dengan penuh keberkatan. Ya, diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi bukan Al-Quran itu khusus untuk Nabi kita. Ya, diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jadi pengajaran kepada umatnya semua sekali. Dan dia diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Banyak kebaikan-kebaikan yang tercatat yang ada di dalam Al-Quran sebagai panduan hidup kita. Ya, itu dia mubarak. Allah Subhanahu Wa Taala sebut apa? Mubarak. Mubarak maknanya diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Untuk apa dia? Supaya mereka memperhatikan keterangan-keterangannya. Jadi Al-Quran itu untuk diperhatikan. Keterangan-keterangan Al-Quran itu perlu diperhatikan dengan sebaik-baiknya. Ya, dan supaya orang-orang yang mengerti dapat memikirkan. Jadi Al-Quran diturunkan untuk kita perhatikan, untuk memikirkan apa isi pengajaran di dalamnya. Jadi bukan Al-Quran itu hanya untuk kita baca sahaja, tapi perlu kita perhatikan. Bila kita perhatikan benar-benar ajaran Al-Quran itu, maka dia akan berkesan pada jiwa kita. Ya, dia ada kesannya pada kehidupan kita. Dia ada kesannya untuk menambah iman kita dan takwa kita pada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kalau kita hanya baca sahaja, walaupun bacaan itu mendapat pahala yang besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, tapi Al-Quran diturunkan untuk kamu perhatikan. Ya, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman bagi siapa yang faham, mengerti isi Al-Quran itu, Allah Taala sebutkan, ya, innal ladzina utul ilma min qablihi idza yutla alaihim yakhiruna lil adqani sujada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula wa yakhiruna lil adqani yabkuna wa yaziduhum khusyu'a. Dalam surah Al-Isra ayat 107 hingga 109. Sesungguhnya orang-orang yang diberi pengetahuan sebelum itu, apabila dibacakan Al-Quran kepada mereka, lalu mereka meniarap, mereka sujud dengan dahinya. Ya, mengerti Al-Quran, mereka tiarap, mereka sujud dengan dahinya. Ya, dan mereka berkata, Maha suci Tuhan kami, subhanallah. Ya, sesungguhnya janji Tuhan kami itu pasti dipenuhi. Apa janji Tuhan? Ya, kamu buat yang baik, insya-Allah dibalas dengan baik. Kamu bermaksiat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kamu akan disiksa. Dan janji Allah, berbagai-bagai janji dalam Al-Quran, semuanya adalah benar. Ya, mereka sujud patuh kepada Allah, mereka takutkan Allah, mereka mengerti bahawa semua janji Allah adalah benar, dan mereka meniarap dengan dahinya seraya menangis. Orang yang mengerti Al-Quran sujud takut kepada Allah, mereka menangis, dan Al-Quran itu menambah mereka khusyuknya. Jadi kalau kita mengerti Al-Quran yang sebenarnya, kita menjadi orang yang paling takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, sujud kita akan jadi sujud yang paling kita ni memahasucikan Allah.
Sujud kita bukan hanya setakat berapa saat saja, tapi sujud kita betul-betul kita mengerti bahawa kita adalah hamba Allah yang sentiasa patuh kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Siapakah orang yang dapat khusyuk di dalam sujudnya? Adalah orang yang mengerti Al-Quran itu dengan sebenar-benarnya. Pengertian Al-Quran ya dikaji dengan sebenar-benarnya. Ya, bukan sambil lewa kita membaca Al-Quran, sambil lewa kita tak mengerti pula maknanya, kemudian kita sambil lewa kita bersujud kepada Allah Subhanahu Wa Taala, tapi hati kita kosong. Ya, tidak dapat pengajaran sesuatu pun daripada Al-Quran itu. Ya. Allah Subhanahu Wa Taala mengingatkan kita. Afala yatadabbaruna Al-Quran? Tidakkah kamu memerhatikan Al-Quran? Memerhatikan ajaran Al-Quran, memerhatikan arahan Al-Quran, ya, am ala qulubin aqfaluha, ataupun hati kamu ni ya telah terkunci, tak dapat nak faham Al-Quran. Kenapa agak-agak? Kita baca Al-Quran tapi kadang-kadang hati kita tertutup. Kenapa dia? Kita tak faham. Sebab apa kita tak faham? Tak kita perhatikan betul-betul Al-Quran tu. Baca, perhatikan. Apa dengar sekian. Sekarang bukan zaman seperti dulu. Manusia kebanyakan pandai membaca. Ya, banyak buku menerangkan tentang terjemahan Al-Quran, tafsir Al-Quran. Kita buka, kita baca. Tak banyak sedikit kita baca, tahu, mengerti, maka inilah orang yang mempunyai hati yang dapat memikirkan sesuatu, dapat memerhatikan sesuatu. Ya, baru ada kesannya pada diri kita. Kalau kita hanya baca, tapi kita tak amalkan apa ajarannya, ya, itu bagaikan hati yang tertutup, terkunci, tidak dapat memahami. Akhirnya kamu tidak menjadi orang yang benar-benar bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, maka demikian itu jangan kita lalai dalam kita mempelajari Al-Quran, mengerti maksudnya, insya-Allah. Ya, sebab dalam Al-Quran itu semuanya lengkap. Ya. Keadaannya lengkap. Tidak ada sesuatu yang Allah Subhanahu Wa Taala ya tidak letakkan dalam Al-Quran. Hanya kita faham ataupun tidak bila kita mengkaji. Ya, kalau tak faham kita tengok pula hadis-hadis Rasulullah SAW yang menerangkan tentang Al-Quran itu. Dan sebab musababnya turun Al-Quran itu. Segalanya ada pengajaran. Ya. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, "Ma farratna fil kitabi min syai'." Tidak ada sesuatu yang Allah Subhanahu Wa Taala itu lupakan dalam Al-Quran. Semuanya ada. Yang Al-Quran tu semua ada. Bila kita kaji betul-betul, ya, tak faham, tengok hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kamu juga tak faham, kan dalam Al-Quran disebutkan, "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Bertanyalah kepada orang yang mengerti sekiranya kamu tak mengerti. Sebab tu ilmu kita kena pelajari. Tak semua orang tahu segala-galanya dengan semula jadi tahu. Tapi kita kena pelajari dan pelajari dan pelajari. Ya, apa yang kamu tak faham, tanya kepada orang yang faham. Mudah-mudahan kamu dapat memahami isi Al-Quran. Ya. Baik, para penonton sekalian, ya, Al-Quran itu kita percaya dan kita baca dengan sebaik-baik. Allah Subhanahu Wa Taala mengarahkan kita bila kita membaca disuruh warattilil Qur'ana tartila. Bacalah Al-Quran itu dalam keadaan tartil. Ya, Rasulullah bacanya tartil satu persatu. Hurufnya jelas, bacaan jelas, tidak tergesa-gesa. Ya, tidak terlalu laju. Kita nak baca Quran dengan laju tu boleh. Asalkan kita termasuk orang yang sangat lancar bacaannya. Sangat menjaga tajwidnya. Laju tapi tajwidnya bagus. Ya, sebutannya bagus. Mungkin dia dah hafal, dia keluar begitu. Ya, tapi bagi kita yang ya lidahnya masih lagi belum lagi, ya, kata belum tepat lagi dalam bacaan. Kita nak baca dengan laju, sambil lewa, mungkin banyak yang rosak. Sedangkan Rasulullah SAW mempunyai lidah yang sangat fasih dalam baca Al-Quran. Rasulullah sendiri pun ya tidak mau baca dengan cara laju, padahal boleh kalau nak baca dengan laju, tapi dia baca dengan perlahan, dengan tartil. Ya, orang yang baca dengan tartil tu insya-Allah nanti di akhiratnya itu ya tartilnya satu persatu dibaca dengan cermat itu menjadikan tingkatannya nanti di akhirat begitu tinggi. Ya, bagaimana dia mentartilkan Al-Quran, baca dengan baik,
ya, begitulah tingkatannya tinggi nanti di akhirat. Maka baca Al-Quran dengan tartil, dengan baik. Walaupun kamu dah hafal Al-Quran, ya, tapi jangan baca dengan laju, pelan-pelan. Ya, ini bulan Ramadan ni kita nak baca, ya, nak khatamkan Quran. Khatamkan Quran kalau boleh dengan bacaan yang bagus. Tapi jangan mengkhatamkan Al-Quran kerana nak mengkhatamkan, ya, kita baca sambil lewuh. Kita baca tidak perhatikan bacaan kita. Asal baca je, asal khatamnya tidak. Ya, lebih baik kita baca yang sedikit tapi tartil dengan bagus bacaannya daripada kita nak mengkhatamkan tapi kelang kabut. Tapi hancur bacaan kita. Maka jangan demikian. Ya, kita baca satu persatu, mudah-mudahan dapat kita mendapat kebaikan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, baca dengan baik. Al-Quran disuruh, ya, oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah menyuruh hasinu, ya, disebut hasinul Quran bi aswatikum. Ya, perbaikilah bacaan Al-Quran itu dengan suara kamu. Maknanya apa dia? Suara kamu betul-betul baca. Ya, dengan suara yang baik, dengan lagu yang baik. Sehingga kan Rasulullah sebut man lam yataghanna, ya, ataupun man lam yataghanna bil Quran falaysa minna. Orang siapa yang tidak melagukan Al-Quran itu maka bukan daripada golongan kami. Maknanya sampaikan melagukan Al-Quran itu pun adalah merupakan sunnah Rasulullah SAW, ya, yang diperberatkan. Kita baca Al-Quran bukan macam baca surat khabar, ya, kita baca satu persatu lagu. Kalau boleh belajar lagu, belajarlah. Kalau tak boleh, lagu kampung pun asal adalah lagunya. Jangan sampai straight sahaja. Suaranya bagus. Ya, jangan kita bila nyanyi suaranya merdu, bila baca Al-Quran, ya Allah, teruk sangat. Jangan demikian. Baca Al-Quran dengan sebaik mungkin. Ya, macam mana kita pandai menyanyi, patutnya kita lebih pandai lagi baca Al-Quran. Ya, supaya apa dia? Supaya lebih merdu lagi. Ya, itu dia. Baik. Ni Ramadan kita nak baca Al-Quran. Ada orang baca dengan cara yang baik, ada yang merangkak-rangkak. Namun begitu, orang yang dah lancar pun baca, orang yang masih merangkak-rangkak pun bacalah, teruskan baca. Ya, bagaimana Rasulullah SAW bersabda, "Allazi yaqra'ul Quran wa huwa bihi mahirun ma'as safaratil kiramil bararah." Orang yang baca Al-Quran sedangkan ia mahir, ya, lancar bacaannya, insya-Allah peringkat dia seperti bersama dengan malaikat yang mulia lagi baik. Tinggi. Darjatnya tinggi. Ya, bagaikan malaikat-malaikat yang baik-baik itu tinggi begitu. Ini orang yang mahir baca Al-Quran. Sebab tu kita kena mahirkan diri dalam membaca Al-Quran. Sebab tingkatannya tinggi, darjatnya tinggi. Bagaikan malaikat-malaikat yang bararah, ya, yang baik-baik. Dan dikata wallazi yaqra'uhu wa yuta'ti' fihi. Wa yuta'ti'u fihi wa huwa alaihi syaqun lahu ajran. Dan orang yang bacanya dan merasa payah, susah. Nak baca tu susah, payah, ya, dan merasa payah ketika membacanya padahal memang lidahnya berat. Cuba. Susah macam mana pun dia cuba dan cuba dan cuba, ya. Dia berat nak menyebutkan huruf-hurufnya. Ada orang baca dengan lancar, dia nak sebut bacaan apa hurufnya pun belum betul. Nak bezakan antara a, ha, a, kha, ha, itu pun masih susah. Tapi dia cuba dan cuba. Ya, dia cuba dan cuba, dia belajar terus menerus, ya. Maka mendapat dia 2 pahala. Kenapa 2 pahala? Satu kerana dia membacanya, dan satu lagi kerana dia berusaha. Susah macam mana pun dia berusaha. Jadi kita berusaha. Ya, mudah-mudahan yang susah tu akan menjadi senang bila kita berusaha. Tapi kalau tidak, dia akan jadi orang yang baca Al-Quran selamanya susah. Dan paling buruk bila susah, kita tak baca langsung. Wallahu a'lam bissawab. Ya. Jadi kita baca dengan sebaik-baiknya, mudah-mudahan menjadi senang kita baca, ya. Bila kita dah mahir pula dalam baca Al-Quran, mengerti, ya, Rasulullah katakan khairukum man ta'allama Al-Quran wa 'allamah. Sebaik-baik kamu adalah orang yang mempelajari Al-Quran, mempelajari bacaannya,
huruf-hurufnya kamu baca dengan baik, tajwidnya dengan baik. Kemudian mengerti pula artinya, mengerti pula tafsirannya, mengerti isinya. Kamu ajarkan kepada yang lain. Ya. Jadi Al-Quran bukan kita baca untuk diri kita sahaja. Bila kamu mahir dari segi bacaan, dari segi isinya, pengajarannya, kamu sampaikan kepada lain, maka itulah orang yang paling baik. Jadi orang yang paling baik di antara kamu adalah orang yang belajar Al-Quran, bila dah pandai, diajarkan kepada yang lain. Ya, mudah-mudahan kita pun dapat yang demikian juga. Ya, dapat kita baca Al-Quran dengan baik, kita percaya Al-Quran datang dari Allah. Ya, kemudian bila kita tahu, kita amalkan isinya, bukan hanya baca sahaja, tetapi kita mengamalkan isinya. Jangan sampai mulut saja baca Al-Quran, tapi masih lagi peraturan-peraturan Al-Quran tu kita langgar. Hukum-hukum Al-Quran tu kita langgar. Tak kita pakai pun hukumnya. Jangan demikian. Baca buku-buku tafsir, ya, jangan beli yang tebal-tebal lah. Yang ringkas-ringkas sahaja. Atau lebih baik lagi berguru dengan orang-orang yang mengajar tafsir. Mudah-mudahan sedikit demi sedikit kita akan faham, sedikit demi sedikit kita akan amalkan. Dan semakin kita ni beriman kepada Allah, semakin mantap iman kita kepada Allah hanya dengan kerana kita memahami Al-Quran. Ya. Perkara rukun iman yang keempat, ya, rukun iman yang keempat itu iaitu beriman kepada sekalian Rasul. Ini pun termasuk apa yang mesti kita percayai. Ya. Jadi Rasul-Rasul itu, sebagaimana saya katakan tadi itu, tak semua Rasul kita kenal. Sehingga kan Nabi kita, Nabi Muhammad SAW pun kita tak kenal. Tapi pengajarannya, wataknya dan segala-galanya diceritakan. Ya. Namun begitu kita percaya pada semua Rasul itu, ya, dengan tujuan yang tertentu Allah utuskan kepada mereka. Manusia itu diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala keistimewaan. Berbanding dengan makhluk-makhluk yang lain, maka Allah istimewakan manusia itu dengan diberikan akal fikiran. Ya, kita mempunyai akal yang Allah Ta'ala berikan sebagai satu keistimewaan manusia berbanding dengan makhluk-makhluk yang lain. Namun dengan akal yang biasa kita ada ni, yang akal luar kita itu tak dapat memikirkan tentang perkara yang benar kalau tanpa ditunjukkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala menerusi rasul-rasul. Ya. Jadi Al-Quran diturunkan ataupun ya kitab-kitab diturunkan semuanya melalui Rasul untuk menerangkan sesuatu. Pertama sekali nak menerangkan siapakah Tuhan yang sebenarnya. Ya. Kalau dengan akal fikiran kita sendiri kita nak fikirkan siapa Tuhan kita, kita tak dapat. Tak dapat. Tu orang yang lihat. Ya, ni Tuhan, ni bukan Tuhan, ni Tuhan, ni bukan Tuhan. Bila dia suka dia sembah, bila tak suka dia kata ni bukan Tuhan. Ya, nampak bulan dia kata ini Tuhan. Akhirnya bulan hilang, dah siang tak ada bulan. Ni bukan Tuhan. Nampak matahari dia kata ini matahari ni Tuhan yang paling besar, ni Tuhan yang paling agung. Ya, disembahnya matahari, tapi bila matahari itu hilang dia kata ni bukan Tuhan. Manusia mencari siapa Tuhan yang sebenarnya. Maka Allah Subhanahu Wa Taala turunkan Rasul untuk menerangkan siapakah Tuhan yang sebenarnya. Menerangkan perkara-perkara yang tak dapat dipikirkan dengan akal fikiran kita sahaja. Allah jadikan manusia berakal tapi berpandukan kepada apa yang diterangkan oleh Allah dan Rasulnya. Baru dapat manusia itu dikatakan sebagai ulul albab. Ya, manusia punya akal yang dapat memikirkan tentang keesaan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, jadi Allah utuskan Rasul untuk meningkatkan apa dia? Akal manusia supaya berpandukan sesuatu yang diturunkan itu kita dapat fikirkan sesuatu yang benar. Ya, jadi jangan kita pandai katakan aku boleh fikirkan akal sahaja. Ya, betapa banyak orang yang akalnya tinggi, IQ. Ya, IQ-nya tinggi, macam-macam alat dia buat, macam-macam perkara yang boleh dia buat. Tapi kalau tanya siapa Tuhan kamu? Belum tentu dia akan jawab Allah Tuhanku. Kenapa dia? Sebab hanya menggunakan akal yang di luar sahaja. Maka Rasul tu datang. Ya, untuk apa dia? Untuk menerangkan kita perkara yang sebenarnya. Ya, kita percaya pada Rasul. Sebagaimana dalam Al-Quran disebutkan yang selalu kita baca. Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi
Ya, amana rasul bima unzila ila, ya. Amana rasul bima unzila ilaihi mir rabbih. Nah, kita kalau baca laju hafal, bila baca satu-satu dia kadang ya terlupa. Ya. Amana rasulu bima unzila ilaihi mir rabbih wal mu'minun, ya. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulih la nufarriqu baina ahadim mir rusulih. Selalu kita baca, ya. Telah beriman Rasul itu dengan apa yang telah diturunkan kepadanya daripada Tuhannya. Jadi para Rasul tahu, ya, bahawa segala-galanya itu diturunkan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, dan kita beriman, ya, juga para Rasul yang diturunkan Allah Subhanahu Wa Taala sebagai menunjuki manusia ke jalan yang benar. Ya, dan wal mukminun, juga orang-orang yang beriman kepada Allah, percaya tentang turunnya Rasul, diutusnya Rasul. Ya, waktu kita umpamanya sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita bersyahadah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tidak boleh hanya kita mengaku Allah saja sebagai Tuhan, tapi kita tak mengaku bahawa, ya, Nabi kita Nabi Muhammad SAW sebagai Rasul. Tak ada. Setiap orang ada Rasulnya. Dengan Rasulnya dia diberikan petunjuk, ya. Dan orang-orang yang beriman semuanya beriman kepada Allah, ya, dan malaikatnya dan kitab-kitabnya dan sekalian Rasulnya, ya. Itu semua kita percaya, beriman kepada Allah, malaikat, kitab dan sekalian Rasulnya. Kami tidak membezakan antara seorang daripada Rasulnya. Jadi setiap Rasul ada tugas dia. Tugasnya supaya mengingatkan dia tentang siapakah Tuhan yang sebenarnya dan apa yang perlu dibuat dengan Tuhannya. Ya, jadi semua Rasul sama sahaja. Kita percaya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi kita tak boleh tolak pula, ya, nabi-nabi yang lain, rasul-rasul yang lain. Tak boleh. Semuanya, ya, tugasnya sama. Tugasnya menjadi pesuruh Allah, memberikan peringatan kepada kaumnya, dan juga Nabi Muhammad SAW memberikan peringatan kepada semua kaumnya dan juga kepada manusia sekaliannya. Itu bezanya lah. Jadi kalau Rasul-Rasul dahulu memberikan peringatan kepada kaumnya sendiri. Ya, ni kaum ni ada Rasulnya. Tapi umat, ya, kita, ya, Nabi Muhammad SAW memberikan peringatan pada kaumnya, iaitu kaum Quraisy dan juga kepada semua manusia. Ya, sampai bila? Sampai hari kiamat semuanya kena pakai ajaran daripada Rasulullah SAW, yang berarti, ya, pengajaran tu bukan hanya pada kaumnya, tetapi kepada semua manusia atau dinamakan kepada semua umatnya. Ya. Baik, Rasul itu adalah satu keluarga yang diikat, satu ikatan ditugaskan menyeru manusia. Ada tugasnya. Apa tugasnya? Menyeru manusia supaya mentauhidkan Allah. Itu satu tugas dia. Ya, mentauhidkan Allah, mengesakan Allah. Tuhan tu satu, la ilaha illallah. Ada Tuhan yang disembah, yang layak disembah sebenar-benarnya, melainkan Allah satu saja. Itu tugas mereka. Ya, dan beribadat kepadanya dan tidak mensyirikkannya. Kita lihat beberapa ayat Al-Quran menerangkan tentang apa tugas para rasul. Antaranya disebutkan Allah Subhanahu Wa Taala, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa Ibrahim idz qala liqaumihi ibudullaha wattaqu. Ya, idz qala liqaumihi ibudullah. Ya, maknanya ibudullah wattaqu. Dan Ibrahim ketika ia berkata kepada kaumnya, apa kata dia? Ya, sembahlah akan Allah. Itu Nabi Ibrahim kata. Sembahlah akan Allah dan takutlah kepadanya, dalam surah Al-Ankabut. Ya. Nabi yang lain sama juga. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullah. Dan sesungguhnya kami utuskan Nuh kepada kaumnya, lalu ia berkata, hai kaumku, sembahlah akan Allah. Ya, itulah dia. Ya, Nabi Nuh pun, ya, menerangkan supaya apa dia?
menyembah kepada Allah, jangan mempersekutukan. Sama juga wa ila adin akhahum hudan qala ya qaumi ibudullah. Ya, dan kepada Ad kami utuskan saudara mereka iaitu Hud. Ia berkata, hai kaumku, sembahlah Allah. Ya. Sama juga dengan Samud. Wa ila Samud akhahum salihan qala ya qaumi ibudullah. Dan kepada Samud kami utuskan saudara mereka iaitu Saleh, iaitu Nabi Saleh. Ia berkata, hai kaumku, sembahlah akan Allah. Ya. Dan satu contoh lagi umpamanya wa ila Madian. Wa ila Madiana akhahum Syuaiban qala ya qaumi ibudullah. Ya. Dan kepada Madian, yakni kami utuskan saudara mereka iaitu Syuaib. Ya, ia berkata, hai kaumku, sembahlah akan Allah. Jadi beberapa ayat Al-Quran diterangkan di sini, tugas para rasul itu sama. Ya, itu memperingatkan kepada kaum mereka agar mereka itu menyembah kepada Allah. Ya. Di Rasul itu turun, ingat, wahai kaumku, aku diutus oleh Allah Subhanahu Wa Taala menyuruh kamu supaya menyembah Allah, jangan mensyirikkannya. Ya, tapi bukan mudah untuk berkata yang demikian itu. Ada Rasul, ya, yang ada pengikutnya ramai, ada yang kurang, malah ada yang tak ada pengikut. Ya, dan ada Rasul yang mengatakan, aku ni Rasul, utusan Allah, menyuruh kamu supaya beribadat kepada Allah dan janganlah kamu menyekutukannya. Ketika itu ia dibunuh. Ya, ada orang suka, ada orang tak suka. Ya, seperti kita lihat Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, peristiwa dakwahnya Rasulullah bukan semua orang terima. Ya, banyak yang membantah. Ya, dan setiap kaum tu ada yang bantah. Sampai sekarang ni ada juga orang yang bantah. Ramai lagi orang yang bantah ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namun disuruh supaya beribadat kepada Allah. Ya, hanya rasul-rasul yang lain tu untuk kaumnya. Ya, Rasul kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada kaumnya dan juga kepada umat manusia semuanya, atau dikatakan kepada umatnya. Ya. Dan kita lihat, ya, dengan kerana Nabi Muhammad SAW diutuskan kepada sekalian manusia, maka seruannya pun ditujukan kepada sekalian manusia. Ya, sebagaimana firman Allah Subhanahu Wa Taala, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Hai sekalian manusia, sembahlah Tuhan kamu yang menjadikan kamu. Apa pun, kenapa ditanya? Apa kalau orang tanya, kenapa kita menyembah Allah? Ya. Ini tentang tauhid kita. Ya. Tauhid itu diajar kepada manusia itu sejak daripada kecil. Anak-anak kita sebenarnya. Ya. Sebelum kita ajarkan salat, puasa dan lain-lain lagi, sebenarnya kita nak kenalkan kepada Tuhannya. Waktu kecil mereka menyebut nama Allah, siapa tu Allah. Tauhid yang perlu dididik kepada anak-anak kecil itu, nak memperkenalkan Allah tu siapa. Bukan hanya kenal hanya nama. Mula-mula ialah nama aja dia kenal, Tuhan kita Allah. Kalau dia sebut selalu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tapi akhirnya kita disuruh, apa dia? Dia percaya kepada Tuhannya Allah. Dan kenapa kita nak sembah Allah? Kenapa kita nak patuh Allah? Jawapannya satu sahaja. Ya. Jawapan yang paling dekat dengan kita iaitu dialah yang menjadikan kita. Itu tauhid yang awal sekali. Kenapa kita sembah Allah? Sebab Allah yang menjadikan kita. Allah berkuasa di atas diri kita. Allah menjadikan kita dan kita akan kembali kepada Allah. Sebab itu dikatakan kamu hendaklah takut kepada Allah yang telah menjadikan kamu. Ya. Kalau Allah tak jadikan kita, Allah tak berkuasa ke atas kita, kenapa kita nak sembah Allah? Ya. Jadi tauhid yang sebenarnya, kita takut kepada Allah sebab Allah menjadikan kita, Allah berkuasa kepada kita. Namun begitu Allah Maha Penyayang, Allah berikan segala keperluan-keperluan kita.
Sama ada kita minta, kadang-kadang yang tak kita minta pun Allah beri untuk kebaikan-kebaikan kita. Supaya kita mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, dia syukur, berterima kasih kepada Allah dan tidak bersyukur kepada Tuhan yang lain. Yang memang tak ada Tuhan yang memberikan rezeki kepada kita. Tiada Tuhan yang dapat memberikan kehidupan kepada kita. Tiada Tuhan yang dapat memberikan segala-galanya. Semua tak ada, melainkan satu sahaja. Lepas tu kita sembah kepada Allah. Ya. Walladzina min qablikum la'allakum tattaqun, dan juga kepada mereka yang sebelum kamu. Ya, rasul-rasul yang sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga mengatakan, hendaklah kamu sembah Allah sebab Allah jadikan kamu. Ujungnya apa dia? La'allakum tattaqun. Mudah-mudahan dengan kamu menyembah Allah, patuh kepada Allah, takut kepada Allah dan mengharapkan sesuatu keridhaan Allah Subhanahu Wa Taala, mudah-mudahan kamu menjadi orang yang paling bertakwa kepada Allah. Ya. Jadi takwa itu bukan hanya takwalah, buatlah apa suruhannya, tinggalkan apa larangannya. Ya, kita patuh betul-betul. Ya, takwa itu datang daripada apa? Usaha kita. Berusaha untuk menjadi orang yang lebih baik lagi. Ya, dengan kita buat apa yang Allah Taala suruh, perlahan-lahan sedikit-sedikit kita buat. Ya, terutama yang fardu jangan ditinggalkan. Kemudian berusaha untuk menjadi orang yang baik, terus menerus patuh kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Inilah tugas Rasul. Ya, jadi kita percaya pada Rasul. Rasul mempunyai tugas untuk memperingatkan manusia tentang adanya Allah, tentang kuasanya Allah. Ya, jangan kita tinggalkan Rasul, kita hanya fikir dengan akal kita ni. Akal kita Allah jadikan satu istimewa untuk manusia, tapi dengan akal sahaja, ya, 100% pakai akal saja, kita takkan mengenal Tuhan kita. Maka Bapak sekalian, ya, para penonton sekalian, mudah-mudahan ya hari ini ya tentang percaya kepada kitab-kitab Allah dan juga Rasul-Rasul Allah itu serba sedikit akan meningkatkan takwa kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, mudah-mudahan kita hidup bahagia dunia dan akhirat insya-Allah dengan pedoman daripada Allah dan kasih sayang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Insya-Allah kita jumpa lagi pada masa akan datang insya-Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.